pertengkaran mulut sehingga berlaku pergaduhan. Berhasrat mahu bunuh diri. Tambahnya, masih ramai juga merasakan gejala kesihatan mental tidak begitu serius sehingga ada yang mengabaikan bantuan profesional. Kenapa you tutup TV? Because I can see the news boy sedih. You want to talk about it? I sedihlah dengar kes budak-budak zaman sekarang ni dengan isu depression. Sorang-sorang. Tak ada tempat nak mengadu. Sampai jadi kes bunuh diri pun ada. I just wish I can do something about it. Senyum sikit. Focus on the first thing first, okay? Ha, you dah book nakah belum? Oh, yes. Ha, sama you ingatkan. Belum lagi. Kamu tiada beza antara kita.